الأسماء الحسنى الطف ربي بهذا القلب لولاك لما كنا ندعوك وما آمنا نحسن بك ربي الظن فاستخدمنا لك يا Saya mulakan dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu Al wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in uh, Pertama sekali terima kasih kepada, uh, kepada pengerusi majlis kita pada hari ini uh, Dan seterusnya uh, yang dihormati para panel kita yang sangat hebat pada hari ini Iaitu uh, dari uh, Puan Nur Azad dan juga uh, uh, untuk slot yang seterusnya Puan Harizal dan uh, seterusnya uh, yang dihormati para hadirin yang dirahmati Allah sekalian. Uh, Insya-Allah pada hari ini uh, saya uh, Nurul Nadia binti Khairul Anwar pelajar tahun 3 jurusan Ijazah Sarjana Muda uh, Bahasa Arab dan Kesusasteraan Islam uh, di Fakulti FPBU, iaitu uh, peng Fakulti Pengajian Bahasa Utama di USIM. Uh, dan uh, saya juga pada hari ini uh, selaku wakil uh, kepada rakan-rakan uh, saya yang lain yang mengambil subjek uh, elektif terjemahan sastra satu ingin uh, membentangkan uh, dan juga mempromosikan uh, projek uh, terjemahan Surah Yasin yang kami telah uh, berjaya hasilkan. Okay. Uh, sedikit latar belakang berkenaan dengan projek terjemahan surah Yasin kami. Uh, seperti uh, untuk makluman para hadirin, projek sub, uh, projek terjemahan surah Yasin ini merupakan uh, projek di bawah subjek terjemahan sastra satu yang ditawarkan uh, di bawah uh, jurusan Ijazah Sarjana Muda Bahasa Arab uh, dan uh, Kesusasteraan Islam. Uh, dan uh, di bawah uh, pengendalian uh, pensyarah uh, yang pertama Prof. Madia Dr. Syamuddin bin Ahmad dan juga Puan uh, Sulhah Ramli. Dan atas didikan uh, mereka uh, berdua, uh, Alhamdulillah kami banyak mempelajari ilmu terjemahan yang baru dan uh, buktinya uh, hasil uh, projek terjemahan Yasin yang telah kami berjaya uh, hasilkan. Uh, dan uh, untuk pengetahuan para hadirin, um, projek uh, subjek ini uh, pada sepanjang uh, kami mempelajari subjek ini sepanjang uh, 14 minggu 7 minggu yang pertama kami lebih fokuskan kepada uh, pembelajaran iaitu uh, mempelajari strategi dan teknik yang perlu ada bagi seorang penterjemah itu sendiri Dan uh, 7 minggu yang terakhir uh, lebih fokuskan kepada uh, latihan amali ataupun praktikal dan salah satu yang utamanya ialah projek terjemahan surah yasin ini. Dan uh, kami juga uh, uh, mengendalikan beberapa bengkel uh, seperti bengkel yang uh, telah kami lakukan uh, seperti dalam uh, gambar ini uh, iaitu wacana ilmiah terjemahan teks agama yang telah dijalankan uh, sebelum ini. Okay, baiklah kita teruskan kepada uh, poin utama kita uh, iaitu uh, saya ingin promosikan projek terjemahan surah yasin yang uh, kami telah hasilkan. Uh, sebelum itu uh, suka saya um, berkongsi tentang uh, senario uh, realiti yang berlaku uh, terhadap kegiatan terjemahan uh, surah yasin uh, di Malaysia. Uh, seperti kita uh, seperti yang ada dalam slide ini terdapat pelbagai um, uh, apa Uh, hasil atau karya terjemahan Surah Yasin yang ada di Malaysia, uh, dan uh, uh, apa karya-karya uh, ini mempunyai um, berlainan antara satu sama lain uh, dari segi penerbit uh, dan juga penerjemah uh, kerana ada yang menterjemah secara individu dan ada juga yang menterjemah secara uh, berkumpulan. Uh, jadi um, uh, Apabila kita melihat pelbagai adanya pelbagai jenis terjemahan Surah Yasin yang ada di Malaysia ini, ini menunjukkan pasaran terjemahan Surah Yasin uh, sangat tinggi dan sentiasa ada apabila dikatakan setiap tahun ada sahaja um, terjemahan uh, Surah Yasin yang uh, akan dikeluarkan uh, yang baru akan dikeluarkan dari semasa ke semasa. Uh, jadi oleh itu oleh kerana pasaran uh, terjemahan surah Yasin ini sangat tinggi sangat uh, luas uh, jadi um, kami berhasrat uh, untuk menerbitkan uh, terjemahan surah Yasin uh, yang dikelu yang dikeluarkan uh, oleh kami para pelajar dan juga di bawah didikan um, para asatizah kami uh, dan yang paling penting, ini merupakan uh, terjemahan pertama uh, uh, daripada USIM sendiri sebab uh, sebelum ini tidak ada lagi terjemahan Surah Yasin yang dikeluarkan oleh uh, USIM sendiri. Dan ini contoh uh, ilustrasi uh, cover page uh, untuk terjemahan Surah Yasin kami. Okay. Um, jadi apa yang membezakan kelainan yang ada pada terjemahan surah Yasin daripada kami di sini saya boleh simpulkan saya boleh ringkaskan dalam satu akronim yang bagi saya sangat terkenal iaitu SPRM tapi bukan membawa maksud yang sebenar iaitu SPRM di sini S yang pertama ialah sahih Uh, P padat dan R ialah ringkas dan M ialah mudah. Okey mari kita um, pergi uh, satu persatu. Okey uh, sahih yang dimaksudkan sini kerana kami merujuk kepada um, tafsir terjemahan yang kami buat merujuk kepada buku-buku uh, tafsir uh, yang muktabar dan uh, terdapat dua buku tafsir utama Uh, yang kami gunakan iaitu uh, yang pertama tafsir Al-Jalalain seperti yang di dalam gambar ini oleh uh, Al-Mahli dan Al-Suyuti dan juga uh, tafsir al Bahru Mahid oleh Abu Hayyan. Uh, dan kedua-dua tafsir ini uh, lebih memfokuskan uh, terhadap uh, bahasa Lurah dan juga Balarah dan ini dapat membantu uh, memahami uh, ayat ayat uh, surah Yasin itu uh, dengan lebih mendalam dan kami juga uh, uh, memastikan kesahihan terjemahan kami ini dengan um, uh, melakukan proses validasi dan semakan yang komprehensif ataupun menyeluruh uh, iaitu uh, validasi di sini saya dapat um, terjemahkan sebagai uh, pengesahan makna iaitu kami mengesahkan makna um, Makna frasa itu sendiri, makna ayat dan juga makna ayat uh, ke ayat Maksudnya, uh, selepas kami um, berjaya terjemahkan itu Kami juga membuat proses uh, validasi atau pengesahan makna antara ayat ke ayat Supaya berlakunya koheren dan kohi, uh, kohisi Koheren itu ialah uh, ayat itu teratur dan kohisi itu isi uh, antara ayat dan ayat uh, ada kesinambungan Uh, tidak uh, apa tiba-tiba uh, menceritakan ini tiba-tiba uh, uh, isu yang lain pula uh, tidak Okey, dan uh, um, yang paling penting proses validasi juga dilakukan uh, bersama para pakar Iaitu uh, yang pertama pakar tafsir Al-Quran uh, dan juga uh, pakar bahasa Melayu uh, Untuk mengesahkan tata bahasa kami supaya betul dan yang ketiga, kami juga membuat proses readability text ataupun keboleh bacaan teks. Maksudnya um kami ingin um, kenapa kami melakukan proses readability text ini supaya memastikan bahawa uh, para pembaca terutama masyarakat boleh memahami apa yang uh, kami terjemahkan dan boleh tahu apa yang um, uh, apa kelompongan yang masih uh, berlaku. Okey. Baiklah yang kedua ialah padat. Okey kenapa saya cakap padat di sini uh, kerana uh, padat uh, kami menambahkan uh, maklumat tambahan uh, iaitu uh, maklumat tambahan di sini saya boleh ringkaskan sebagai perluasan makna. Okey antaranya kami uh, perluasan makna itu dari segi kami menjelaskan perkataan-perkataan uh, terutamanya istilah Arab uh, yang suka difahami oleh masyarakat kita Melayu. Okey, dan uh, yang kedua uh, kami jelaskan makna ayat kerana terdapat uh, seperti yang kita tahu dalam Al-Quran ada ayat-ayat yang berunsur balara ada ayat kiasan yang perlukan penjelasan yang lebih lanjut uh, supaya kita lebih menghayati uh, ayat itu. Dan juga yang ketiga ialah uh, kami um, memasukkan uh, atau menceritakan uh, di sedikit kisah di sebalik ayat-ayat itu. Uh, jadi membuatkan para pembaca uh, lebih menghayati apa yang uh, makna teks asal. Dan uh, uh, maklumat-maklumat ini uh, sama ada kami uh, letakkan di teks terjemahan itu sendiri ataupun di bawah nota kaki. Dan yang ketiga ialah ringkas. Okey ringkas dari aspek apa iaitu yang pertama kami memastikan um, kami cuba untuk menggunakan struktur ayat yang pendek. Uh, di sini, uh, ayat yang pendek maksudnya uh, kami uh, tidak, uh, kami elakkan untuk menggunakan pengulangan perkataan uh, khususnya perkataan yang seerti uh, dan bukan setakat itu sahaja. Seperti yang kita tahu ayat Quran dari satu ayat ke satu ayat, uh, dia mengumpulkan uh, cerita yang sama. Jadi untuk uh, tidak memeningkan para pembaca, kami meletakkan koma di antara satu isi ke satu isi. Uh, jadi senang para uh, pembaca uh, ingin uh, memahami satu isi dan satu isi uh, tidak peninglah. Dan um, uh, bukan sahaja, uh, walaupun kami uh, menggunakan struktur ayat yang pendek atau ringkas, kami masih uh, menjaga mengekalkan ayat yang gramatis. Dan yang keempat ialah mudah. Uh, mudah uh, di sini ialah uh, kami menggunakan laras bahasa Melayu moden, jadi mudah untuk uh, difahami uh, oleh um, pembaca. Uh, dan uh, contohnya kami uh, uh, apa mengkedepankan subjek, membelakangkan predikat sebab uh, konteks uh, laras bahasa Melayu uh, selalunya uh, subjek di depan dan predikat di belakang. Tetapi bahasa Arab uh, boleh Uh, dia boleh letak predicate di depan boleh di belakang uh, jadi uh, kami uh, laraskan okay, uh, menjadi laras bahasa Melayu uh, yang mudah untuk masyarakat faham. Dan uh, uh, walaupun begitu, walaupun kami telah ubah struktur ayat, uh, kami masih mengekalkan makna uh, teks asal. Okay. Uh, dan bukan uh, setakat uh, Ciri-ciri SPRM uh, yang saya telah sebutkan tadi sahaja yang ada pada terjemahan kami malah uh, projek ini juga mempunyai nilai kemasyarakatan yang tinggi. Kenapa saya kata begitu? Uh, kenapa kami berkata begitu? Kerana um, seperti yang kita tahu, masyarakat Malaysia amat dekat dengan surah Yasin ini. Boleh dikatakan setiap minggu uh, kita akan membaca surah Yasin. Terutama Khamis malam Jumaat ataupun di majlis-majlis tahlil Uh, kita akan bacakan surah Yasin dan boleh kita lihat dalam konteks pandemik kita sekarang ini uh, kita uh, mengadakan bacaan Yasin secara perdana. Jadi dengan adanya uh, terjemahan uh, surah Yasin yang mempunyai cuci SPRM yang saya telah sebutkan tadi dapat memudahkan dan meningkatkan pemahaman masyarakat kita untuk memahami surah yasin dan ini penting bukan saja uh, dengan membaca tapi uh, dengan uh, pemahaman juga perlu agar kita lebih menghayati dan uh, dapat mengaplikasikan dalam hidup kita dan uh, seterusnya kita, uh, kami juga bercadang uh, boleh membuat uh, kempen wakaf uh, percetakan surah yasin versi usim ini dan menyumbang dan pewa Uh, menyumbang ke masjid-masjid uh, dan lain-lain juga. Dan uh, bukan setakat itu saja, projek ini juga mempunyai nilai komisyen yang tinggi. Uh, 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 saya berharap uh, pener uh, kami berharap penerbit usim berminat untuk um, menerbitkan terjemahan kami ini uh, kerana uh, bukan sahaja dengan uh, Menerbit uh, terjemahan ini saja Kita juga boleh uh, Bekerjasama dengan Jabatan-jabatan uh, kerajaan yang lain Dan uh, khususnya yang paling berminat Ialah majlis-majlis agama Islam Di setiap negeri contohnya uh, Di sini ada um, Majlis agama Islam uh, Negeri Sembilan Maiz um, uh, Wilayah Persekutuan Mawi Kedah Maiz uh, dan Dan lain-lain uh, lagi Dan uh, Ini Aa, kalau boleh lihat logo ini bukan logo bersama aa, jika kita dapat menerbitkan aa, terjemahan Surah Yassin versi Usim ini bersama-sama dengan aa, Majlis Agama Islam. Dan aa, kami juga mempunyai future plan ataupun perancangan masa hadapan Uh, apabila telah menerbitkan uh, terjemahan surah yasin ini iaitu yang pertama kami ingin uh, menjalankan kelas tafakuh secara percuma kepada pembaca uh, pewakaf dan organisasi atau masyarakat awam uh, boleh sertai agar uh, dapat meningkatkan kefahaman uh, terhadap surah yasin itu sendiri dan uh, rentetan daripada itu, rentetan daripada kelas Tafakur, kita juga dapat menerbitkan uh, buku ilmiah dan lain uh, yang di bawah tema Tafakur Surah Yasin. Dan akhir sekali, uh, kami juga bercadang untuk menterjemahkan ke bahasa-bahasa lain seperti English, Mandarin dan Japanese. Dan uh, akhir sekali, uh, saya uh, dan wakil kepada rakan-rakan yang lain uh, di bawah subjek terjemahan sastra satu amat berharap dan berhasrat agar um, penerbit usim um, minat untuk menerbitkan terjemahan surah yasin kami ini kerana uh, seperti sebelum yang sebelum ni saya bagi tahu uh, kalau uh, apa dia tiada lagi terjemahan surah yasin yang dikeluarkan dari usim sendiri jadi dengan terbitnya terjemahan ini dapat memartabatkan lagi nama Usim dan mengharumkan nama Usim. Sekian sahaja daripada saya wakil raja um, pelajar, pelajar terjemahan sastra uh, satu uh, dan uh, wabillahi taufiq wa hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.